Assalamualaikum. Ha, ini dia meatball stew resepi ibundaku. Bahan-bahannya adalah seperti berikut. Terlebih dahulu, kita mulakan dengan membuat meatballnya. Kita asingkan bahan-bahan seperti telur, roti, garam dan lada hitam. Pastikan daging tu kering betul-betul sebelum kita mula buat meatball ya. Kalau tidak, dia akan berderai dan tak cantik. Celupkan keseluruhan roti tu dalam air ya sebentar. Kemudian carik-carikkan roti itu dan masukkan ke dalam daging tadi. Sebelum kita gaul, kita masuk lada hitam dan telur. Jangan lupa letak garam ya. Dah semua sebati, kita bolehlah kepal-kepalkan daging itu menjadikan sebentuk meatball. Tapi meatball ni dia kepalnya, cara kepal dia bukan bulat ya. Kita kepal macam biasa, lepas tu kita penyekkan sikit. Dah habis kepal-kepal semua daging tu, bolehlah kita goreng. Kentang pula kita potong memanjang, lepas tu kita goreng lah. Lepas kita goreng meatball tadi dengan kentang, bolehlah kita mula buat sup dia. Kita panaskan kuali dulu, lepas tu masukkan butter cair, kita masukkan bawang. Sesudah kuning bawang tu, kita boleh letak air ya. Tunggu air tu mendidih, barulah kita boleh masukkan kicap, lada hitam, tepung gandum yang sudah dibancuh dengan air. Gaul-gaul sedikit, bolehlah kita letak dia punya kentang dan meatball tu. Itu sangatlah mudah, jadi dah. Alhamdulillah. Stew ni sedap sangat. Selalunya kamu sekeluarga cicah dengan French loaf. Buat makan petang ataupun breakfast pun boleh. Okey, selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.